anda duduk serumah dengan kes positif COVID-19? Jadi, apa yang perlu anda lakukan? Kekal duduk di rumah selama 10 hari. Tidak berkongsi bilik dengan kes positif. Sentiasa pakai pelitup muka dan pastikan penjarakan fizikal 1 hingga 2 meter daripada kes positif. Letak makanan dan minuman di luar pintu bilik untuk diambil sendiri oleh kes positif. Pakai sarung tangan semasa mengendalikan perkakas yang digunakan oleh kes positif. Kerap cuci tangan dengan air dan sabun atau gunakan hand sanitizer. Pantau diri setiap hari untuk gejala menggunakan aplikasi MySejahtera.